السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Saudara-saudara Ustaz Mahdi Syahudin sedang mendengar ini Allah sekalian, kita sudah pun masuki ayat yang keempat daripada surah Ghafir ataupun surah Al-Mu'min ataupun surah Al-Tawl, mengikut penamaan yang berbeza-beza yang telah diberikan oleh Nabi SAW. Firman Allah SWT pada ayat keempat ini, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ma yujadilu fi ayatillahi illa alladhina kafaru fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل يظهروا به الحق وأخذتهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. صدق الله العظيم. Tidak ada yang berdebatkan tentang ayat Allah kecuali orang-orang kafir. Kerana itu janganlah pulang balik mereka dengan bebas dari satu kota ke kota yang lain memperdayakan kamu. Sebelum mereka, kaum Nuh dan golongan dia bersekutu, sesudah mereka telah mendustakan Rasul, dan tiap-tiap umat telah merencanakan penipuan, makar kepada Rasul mereka untuk menawannya, dan mereka membantah dengan alasan yang batil untuk melenyapkan kebenaran dengan yang batil itu. Kerana itu aku azab mereka, maka betapa pedihnya azabku. Dan demikianlah telah pasti berlaku ketetapan azab Rabbmu terhadap golongan kafir, kerana sungguhnya mereka adalah penghuni neraka. Jadi Allah berfirman, tidak ada seorang pun yang membantah dan berdebatkan tentang ayat Allah ni setelah adanya keterangan, penjelasan, tegaknya bukti, kecuali orang-orang kafir. Mereka ni menggunakan logik akal mereka, mengingkari ayat-ayat, hujah-hujah dan bukti-bukti daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Fala yaghurka taqallubuhum fil bilad. Janganlah kamu merasa kagum dengan pencapaian mereka, harta benda mereka, kenikmatan, kemewahan yang memperdayakan kamu. Orang-orang kafir ni, muslim-muslimat yang mulia Allah sekalian, mereka tidak ada kehidupan akhirat. Dengan sebab itu dunia ni diimarahkan habis-habisan. Kita lihat orang-orang bukan Islam, kereta pun, kenderaan pun ada bagai. Kenderaan untuk kebun lain, kenderaan untuk bekerja lain, kenderaan untuk keluarga lain. Tak salah pun benda tu, muslim-muslimat sekalian. Tapi mereka enjoy betul kehidupan mereka. Kita kalau orang Islam ni, itulah kereta ke pejabat, itulah kereta ke kampung, itulah kereta ke mana-mana bergerak, menghantar ke sekolah. Tapi orang-orang kafir ini, kehidupan mereka Masya Allah sistematik kita lihat. Tapi janganlah engkau merasa menilai sistematiknya, kenikmatan yang mereka lalui itu satu perkara kebaikan tetap kebaikan. Al-hikmatu dhallatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Pencapaian dunia mereka dengan kereta berlaju, pencapaian mereka dengan sistem kehidupan yang tersusun, teratur, itu kamu kena ikut. Tapi dalam masa yang sama, janganlah kamu ukur menjadikan itu keutamaan sampai kamu lupa matlamat asas kamu menjadi redha Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang kafir ni menjadikan hawa nafsu mereka sebagai Tuhan. Ada setengah orang-orang bukan Islam di negara mereka, kalau seorang suami balik ke rumah, melihat di rumahnya ada kasut orang lelaki, dia dilarang untuk masuk ke rumah tersebut atas alasan isterinya ada hak kemanusiaan yang perlu dipenuhi. Dan tidak menjadi kesalahan seorang perempuan mengatakan kepada suaminya, ini boyfriend saya. Dan seorang suami untuk mengatakan kepada isterinya, ini kawan yang datang ni adalah girlfriend saya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lihat sesatnya kehidupan mereka. Maka kita orang Islam ni pun nak mencontohi kehidupan yang sesat barat seperti itu. Jadi Allah jelaskan, la yaghurannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad, dalam ayat yang lain dalam surah Ali Imran ayat 196 hingga 197. Janganlah kamu sekali-kali terpedaya oleh kebebasan orang-orang kafir ni, bergerak dalam mereka. Itu hanyalah kesenangan sementara. Kemudian tempat tinggal mereka lah Jahannam, dan Jahannam itu tempat yang paling buruk. Muslim-muslimat ini mulia Allah sekalian.
Dulu kita dah belajar di surah Luqman, numati'uhum qalila thumma nataruhum ila adzabin ghalidh. Kami biarkan mereka bersenang-senang sebentar, kemudian kami paksa mereka untuk masuk siksa yang keras. Jadi Allah berfirman di sini sebagai satu bentuk hiburan, motivasi kepada Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan pendustaan yang dilakukan oleh kaumnya kepada baginda. Juga ia satu motivasi kepada orang-orang beriman pada hari ini, supaya Nabi Muhammad ni menjadi teladan mereka. Kalau itu yang berlaku pada Nabi Muhammad, berlaku pada Nabi-Nabi, maka itu juga akan berlaku pada kamu. Lantas Allah bawa selepas itu dalam ayat yang kelima, kazzabat qablahum qaumun nuh wal ahzab min ba'dihim. Sebelum mereka, kaum Nuh telah mendustakan Rasul. Nuh ni adalah Rasul pertama yang diutuskan oleh Allah, yang melarang manusia menyembah berhala. Wal ahzab min ba'dihim, golongan yang bersekutu selepas itu. Sentiasa umat ini melawan para Nabi dan Rasul kerana ia bercanggah, apa yang dibawa oleh mereka itu bercanggah daripada nafsu syahwat mereka. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Dan tiap-tiap umat telah pun merencanakan makar. Makar ni maknanya nak melakukan satu kejahatan, perencanaan konspirasi kepada rasul-rasul mereka untuk menawar rasul-rasul itu, membunuh, menghalau, menyakiti. Inilah maksud yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka pun telah benar-benar telah membunuh sebahagian daripada Nabi itu. Wajadalu bil batil yudhidu bihil haqq. Mereka membantah dengan alasan yang batil untuk melenyapkan kebenaran dengan batil yang mereka datangkan itu. Kebenaran dipanggil haq, kebatilan dipanggil batil. Mereka menembat satu perkara yang hak dengan perkara yang syubhat, iaitu benda yang sama-sama, yang tak jelas. Tujuannya untuk melenyapkan kebenaran yang telah nyata dan terang itu. Lalu Allah sebut di hujung ayat ini, fa'akhaztuhum. Akhazah ni maknanya aku ambil, aku kenakan kepada mereka ni tindakan. Akhaztu alladhina hamu bi rasulihim liya'khudhu bil azab min indi. Fa kaifa kana iqabi iyahum. Jelas Al-Imam Ibn Jarir Tabari perkataan akhazah yang digunakan oleh Allah SWT ni maknanya satu hukuman yang keras. Akhazah ni maknanya satu tindakan yang tegas kepada mereka. Aku telah kenakan hukuman yang keras kepada mereka. Muslim-muslimat ini boleh Allah sekalian. Jadi Allah gambarkan di sini liya'khudhu. Perkataan akhazah ni diterjemahkan untuk mengambil. Biasanya menggunakan tangan dengan cara yang baik, tapi boleh juga digunakan untuk kekerasan dengan cara apapun. Jadi dimaksudkan di sini menguasai sehingga mampu memperlakukan apa yang diambil itu dengan kasar dan juga dengan keras. Jadi agaknya Allah menggunakan perkataan liya'khudhu ni bagi menampakkan macam-macam cara tipu daya dilakukan oleh musyrikun itu, mencakupi berbagai tindak tanduk aneka kejahatan dilakukan, sama ada dengan pujukan, pukulan, penganiayaan, pembunuhan, semuanya merujuk kepada perkataan liya'khudhu. Kemudian perkataan liyudhidu. Yudhidu ni perkataan dahadha. Dahadha ni maknanya menghapus atau membatalkan. Jadi maksudkan ayat ni adalah kaum musyrikin ni menggunakan berbagai cara yang tidak betul, menunjukkan mereka sudah pun tidak ada laluan lain, maka mulalah menggunakan kejahatan dengan sebab untuk mengenakan tindakan kepada pihak yang tidak mampu dikalahkan atau diatasi lagi. Ini tindakan daripada zaman dahulu lagi. Ini dalam kehidupan manusia daripada zaman Nabi Adam, bila tidak mampu menundukkan dengan hujah, ternyata dia sudah kalah dengan hujah yang dikemukakan oleh pihak yang benar, maka tindakannya tindakan kejam. Zaman berzaman, inilah sikap manusia. Jadi Allah gambarkan dia tahu kebenaran itu berpihak kepada para rasul ni, tapi dia sengaja mendatangkan kebatilan. Liyudhidu bihil haqqa fa'akhaztuhum. Dalam pada dia melakukan kejahatan itu, tindakan aku pun sampai, hukuman aku pun kena kepadanya. Muslim-muslimat ini mulai Allah sekalian. Kemudian Ta'ala menjelaskan bahawa fa'akhaztuhum fakaifa kana iqab. Azab Allah ni pastinya pedih. Kemudian wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Demikianlah telah berlaku pasti ketetapan azab Rabbmu terhadap orang-orang kafir kerana semuanya mereka adalah penghuni neraka. Sebagaimana telah berlaku ketetapan azab ni untuk orang-orang kafir di kalangan umat terdahulu, begitu juga berlaku ketetapan azab ni bagi mereka yang mendustakanmu, menentangmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka ni lebih layak, lebih patut dikenakan hukuman tersebut. Kerana ketika orang itu telah berani mendustakanmu, maka apalagi terhadap selainmu, susah untuk dipercayai. Kalaulah dia
menentang kamu pun dia berani, dengan bukti-bukti telah kamu datangkan semuanya ditolak, apatah lagi orang yang datang selepasmu yang akan berjuangkan Islam ini. Tentulah lebih berani lagi tindakan kejam itu dilakukan. Simak-simak ini mulia Allah sekalian. Jadi dalam ayat yang sedang kita bincangkan ini merujuk kepada motivasi untuk Nabi dan untuk orang beriman terhadap hakikat dalam kehidupan ini. Perjuangan silih berganti, musuh datang, tetapi Allah SWT tetap akan memberikan kemenangan kepada umat Islam. Ayat ke-7 seterusnya, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladzina amanu ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Malaikat-malaikat yang mengikut arash dan malaikat yang berada di sekelilingnya bertasbih memuji Allah Subhanahu wa taala dan mereka beriman kepadanya serta mintakan ampun untuk orang-orang yang beriman. Mereka itu mengucapkan, Ya Rabb, wahai Tuhan kami, rahmat dan ilmu Engkau meliputi segala sesuatu, maka berilah keampunan untuk orang-orang taubat dan mengikuti jalan Kau, dan pelihara mereka dari seksa neraka yang menyala. Dalam ayat ini Allah beritahu kita tentang malaikat mukarrabin yang 4, yang tugasnya untuk mengikut arash. Asalnya 4, kemudian ditambah lagi 4 di akhirat kelak untuk mengikut arash Allah Subhanahu wa taala. Arash Allah ni tidaklah perlu pun malaikat untuk diangkat ke sana kemari, tidak. Tapi nak menunjukkan keagungan, kehebatan. Kalau nak umpamakan, laisa kamitslihi syai', laisa kamitslihi syai', Allah tidak boleh samakan dengan makhluk. Tapi nak mengamalkan malaikat ni hebatnya Allah SWT. Kalau raja umpamanya datang seorang diri, tak nampak hebat, ini pada persepsi manusia. Maka datangkan malaikat ni untuk menunjukkan kekuasaan Allah SWT yang maha agung. Malaikat dan juga yang sekelilingnya datang, yang mereka ni menduduki kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah SWT. Kerja mereka ni bertasbih memuji Allah SWT. Maksudnya mereka ni memohon keampunan untuk orang-orang yang beriman. Mereka ni bertasbih, bertahmid. Malaikat ni ada ramai muslim-muslimat ini mulia Allah sekalian. Kalau muslim-muslimat nak memahami tentang kajian antara ilmu yang berkaitan dengan akidah, berkaitan dengan alam malaikat ni, saya amat menggalakkan muslim-muslimat sekalian memiliki kitab yang bertajuk Menyelisik Alam Malaikat. Menyelisik ni bahasa Indonesia. Dalam perkataan Melayu kita menyelidik lah maknanya. Menyelisik, menyelidik lah tu alam malaikat. Buku terbitan Pusaka Imam Syafi'i ini dari Indonesia, Jakarta, amat menarik. Buku tebal warna hijau ini boleh muslim-muslimat dapati daripada kedai-kedai buku MPH contohnya, kedai-kedai buku yang besar. Baca untuk memahami berkaitan dengan malaikat yang Allah SWT jadikan, tugas mereka, nama-nama mereka, sifat mereka, sebagaimana yang dikemukakan oleh Allah dalam Al-Quran dan juga dalam sunnah Nabi Muhammad SAW. Semua sedia maklum, malaikat pernah datang kepada Nabi dan rupa manusia dalam menerangkan bab Islam, iman dan juga ihsan. Itu juga Nabi telah melihat malaikat Jibril yang rupa asalnya, rupa benarnya dalam peristiwa Al-Mi'raj. Muslim-muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, malaikat-malaikat ni ada ramai. Ada di kalangan mereka ni yang tak pernah turun ke bumi. Kerjanya bertasbih dan bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itu ditulis dalam buku Menyelisik Alam Malaikat ini oleh Pusaka Imam Syafi'i. Bila Jibril datang bertemu dengan Nabi, Jibril mengajar Nabi untuk bersifat tawaduk. Nanti akan datang seorang malaikat kepada Muhammad, tawaduklah kepada malaikat ini. Malaikat ni Allah jadikan daripada dulu, daripada nur, dia tidak pernah turun ke bumi wahai Muhammad. Tapi dia datang untuk menguji kamu, benarkah kamu ni seorang tawaduk. Akhirnya Nabi Muhammad SAW pun datangi oleh malaikat yang turun di langit ini. Malaikat yang bertanya, wahai kamu? Jawapan Nabi yang penuh tawaduk, aku hanyalah merupakan hamba Allah. Maka malaikat itu pun bersyukur dan mengatakan kepada Allah, bertasbih, benarlah Muhammad ni seorang yang sangat tawaduk. Dia hanya mengatakan bahawa aku ni diutuskan Allah, aku hanya merupakan hamba Allah. Malaikat ni ada banyak peranan muslim-muslimat yang dimuliakan Allah sekalian. Jadi Allah gambarkan di sini wa yu'minu nabi. Wa yu'minu nabi ni mereka beriman kepada Allah. Memanglah malaikat beriman. Mengapa Allah tekankan perkataan ini? Wa yu'minu nabi. Kata Al-Imam Ibn Jarir Tabari, Ibn Atiyah Al-Rusi, ditekankan kepada iman, kerana iman ini menunjukkan satu benda yang mulia, yang tinggi. Malaikat diciptakan oleh Allah ni memanglah dia beriman, dia tidak nafsu, dia tidak terdorong untuk melakukan maksiat sama sekali. Tapi Allah sentiasa tekankan perkataan iman itu bagi menunjukkan kemuliaan sifat tersebut untuk menghiasi diri.
InsyaAllah kita akan lanjutkan lagi sifat-sifat malaikat ini untuk kita fahami sedikit, kerana ia satu perkara yang dibincangkan dalam akidah. InsyaAllah dalam kuliah akan datang. Allahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.